dia, okay, soalan dia cakap yang ni. Okay, soalan dia cakap hemophilia is X-linked. Okay, you boleh refer lah kepada you punya bila you punya worksheet. Okay, you punya worksheet, you punya jawapan boleh refer. Okay, Kaipeng pun saya dah tanda tapi you refer jugalah sebab bagus you dapat 12 tapi you boleh tengok lah kat mana you salah ya. Okay, untuk soalan pertama, okay, hemophilia is X-linked recessive disorder that prevents blood clotting. Okay, kalau awak tengok label ni, saya label PSPM 1-18-19. Ini soalan PSPM 18-19. Okay, PSPM 18-19. Baru je. Okay, baru 2 years ago. So, soalan dia tanya, yang ni lah soalan pertama budak tak dapat jawab. Budak tak dapat jawab. Walaupun contoh kalau saya tanda 100 paper kan, saya marking 100 paper, seorang je ataupun 2 orang je yang betul dapat 1 markah. Yang lain semua salah. So define X-linked recessive inheritance. Okay, awak kena define. So kalau kita tengok contoh jawapan yang saya dah pilih daripada kawan awak, okay, define X-linked inheritance, X-linked recessive inheritance. Okay, contoh. Okay, define X-linked recessive inheritance. X-linked recessive inheritance refer to genetic disorder that is located on the X chromosome. Bukan genetic disorder ya. Okay, salah ni. Okay, salah. Okay, it's not refer to genetic disorder. It refer to genes. Genes located on the X chromosome. Okay, itu jawapan dia. Okay, 1 markah. Ataupun you boleh tulis recessive allele. Atau okay, boleh tulis recessive allele. Okay, recessive allele located on the X chromosome. Itu adalah X-linked recessive inheritance. Okay, genes located on the X chromosome ataupun recessive allele located on the X chromosome. Right? Okay. Soalan seterusnya boleh ke? Boleh? Boleh. Okay, thank you. Boleh, madam. Alright, so soalan seterusnya dia tanya, soalan seterusnya senang je lah. Okay, Hermione a hemophilia carrier. Okay, hemophilia kalau ikut masa marking tu, masa soalan PSPM tu, dia je macam ni tau, hemophilia. Kalau ikut Campbell, HE, bukan HAE. Apa-apa pun ikut soalan. Okay, kalau soalan tulis HAE, kita tulislah HAE. Tapi kalau soalan tak tulis apa-apa, cakap tak mau logik lah, tak tulis apa-apa. Ikut soalan lah, senang cerita ikut soalan. Okay, walaupun Campbell cakap HE, hemophilia. Okay, Campbell lagi betul sebenarnya. Okay, Hermione a hemophilia carrier marries Ron who has normal X chromosome. Using suitable symbol, draw a Punnett square to show the possible genotypes. Okay, to show the possible genotype and phenotype. So soalan nak apa? Soalan nak suitable symbol, draw Punnett square, lukis genotype, phenotype, lepas tu letak dia punya hemophilic, ratio of hemophilic offspring. So, kalau Hermione hemophilia carrier, marry Ron's normal X chromosome. So, kita tengok contoh jawapan genotype kawan awak buat. Okay, contoh genotype. Besar sikit. Okay, so contohnya kawan awak buat kat sini, okay, hemophilia carrier normal. So carrier tulislah macam ni. Okay, carrier tulis yang macam ni. Betul. Betul kan? Betul tak dia tulis? Betul ke? Kalau betul angkat tangan. Tak nak cakap pun tak apa. Betul angkat tangan. Betul. Okay, betul. So betul yang lain semua dapat sama So 1 markah. Okay, genotype betul 1 markah. Ya. Kalau tak tulis hemophilia carrier kat atas tu tak apa. Tak apa. Tak apa. Yang sebab markah dia dekat genotype. Okay, tulis parental genotype ataupun P. Lepas tu dia turunkan gamet. Okay, dia turunkan gamet tak apa, tapi tak dapat markah lah dekat sini. Dapat markah dekat Punnett square. Kita tengok dia punya Punnett square. Bila dia buat Punnett square, gamet betul tak? XH besar, XH kecil. Betul. XH besar, XH besar, Y. Sebab Ron tu normal kan? So sini betul. Gamet betul.
gamet betul bagi 1 markah. Kita tak tengok gamet dekat sini Okay, kita tak tengok gamet kat sini. Kita tengok gamet dekat Punnett square. Okay. Bukan kita tak label sebagai F1 genotype, kita label sebagai Punnett square. Okay, Punnett double N double T. Punnett square. Square. Okay. Lagi 1 markah, kita tengok kepada dia punya genotype kat dalam ni. Betul tak? XH besar, XH besar, XH besar Y, XH besar, XH kecil, SE kecil Y. Betul Genotype betul bagi 1 markah. Okay, so baru 3 markah. Okay, lagi 1 markah, lagi 2 markah, dia tanya show the possible genotypes, dah settle. Show the possible phenotype. So awak listkan dia punya phenotype. Okay, awak listkan dia punya phenotype. Daughter normal, okay betul. Carrier, son normal, dan hemophilia, has hemophilia, betul. So semua ni betul bagi 1 markah. Dalam skema jawapan dia tulis macam ni. Okay, dalam skema saya tunjuk skema, saya tulis macam mana skema buat. Skema dia listkan X H besar, X H besar normal. Macam tu. Dia listkan semua. Genotype. Lepas tu dia buat dash macam ni. Dash. Okay, XH besar Y normal. Macam tu. Okay, XH kecil Y affected ataupun has affected has hemophilia. Macam tu. Okay, kalau untuk answer scheme dia buat macam ni lah. Dia listkan semua. Ini pun saya mesti bagi betul. Alright, lepas tu untuk markah kelima adalah dia cakap ratio of hemophilic offspring. Okay, include the ratio of hemophilic offspring. Bila include the ratio of hemophilic offspring, awak kena buat berapa ratio yang bukan satu, tapi ratio yang macam ni. Okay, 1 normal. 1 normal ke 2 normal? 1 ke 2 ni? 2. Saya nampak 2 kan sepatutnya. Okay, so sepatutnya 2 normal. Okay, awak letak 2 normal, 1 carrier ataupun lagi 1 hemophilic. Okay, hemophilic. Hemophilic, sorry. Okay, 2 normal, 1 carrier, 1 hemophilic. Okay, hemophilic. Right? Madam, Yeah. yang kalau ratio of hemophilic offspring tu kan, kalau terus buat 1 to 4 tak boleh. Kenapa 1 to 4? Sebab daripada yang dia punya offspring tu kan ada 4, yang 1 tu hemophilic. Tak boleh. Okay, 1 hemophilic tapi 4 tu refer pada apa? 4 tu refer jumlah offspring yang dapat. Dia tak boleh macam tu. Awak kena buat macam maksudnya awak buat macam ni ke? Awak buat macam ni Awak buat 1 hemophilic, 3 normal macam tu? Tak, 3 tu yang refer selain daripada hemophilic tu. Tak boleh. Kena buat Tak boleh. phenotypic ratio macam biasa jugalah macam. Buat macam ni. Ini je jawapan diterima. 2 normal, 1 carrier, 1 hemophilic ataupun 1 hemophilic, 3 normal. Yang tu saja. Okay, yang tu saja kita. Okay, good question. Thank you. Alright. Okay, next. 2A. Okay, 2A. 2A soalan tanya. Okay, kita tengok soalan 2A. Okay, soalan 2A. Okay, so red pole cattle are homozygous for an allele which gives. Aini, kenapa? Aini nak tanya soalan ke? Tak madam, saya lupa nak ni. Okay. Red pole cattle are homozygous for an allele which gives red coat color. Okay. White shorthorn are homozygous for an allele which give white coat color. Okay. So when crossed, the offspring
all have a mixture of red and white. So dia cakap hint dia dekat sini. Bila buat crossing, semua anak dia ada red and white hair. Okay, red and white hair. Okay, ada red and white hair. Bila red poll cattle, okay, which give red coat colour, kahwin dengan white shorthorn homozygous yang bagi white coat colour, kahwin, dapat anak yang ada red dengan white. Soalan tanya, the condition of her having both red and white hair is called, the condition of having both red and white hair colour in the coat is called roan coat. So, bila anak dia ada hair yang colour red dengan colour white, combination tu kita panggil sebagai roan coat. Okay, roan coat. So, soalan tanya, what is the type of inheritance? Apa type of inheritance? Apa type of inheritance? Awak jawab apa? Codominant. Codominant. Siapa jawab codominant? Okey, 7 orang. Separuh jawab codominant. Yang lain ni jawab apa? Tolak 4 orang tak jawab lah. Tolak 4 terus 11. Incomplete dominant. Adila jawab apa Adila? Incomplete dominant. Incomplete dominant. Okey. Jawapan yang betul Adila adalah codominant. Sebab apa? Hint dia dekat sini. Hint dia dekat sini. Offspring dia ada white hair dengan red. Okay, dia punya offspring tu ada mixture red dengan white. So bila red dengan white, dua-dua ada colour dekat situ, dua-dua adalah dominant. Okay, incomplete dominant, katakanlah kita campur, dia kahwin red poll dengan white shorthorn ni, kahwin, anak dia dapat pink. Itu adalah incomplete dominant. Tapi dua-dua ada. Ada red coat, okay, anak dia ada red coat colour and ada white coat colour. So bila dua-dua ada, dua-dua di fully express, kita panggil sebagai codominant. Okay? Alright, so kita tengok contoh jawapan. Kawan awak tulis. Okay, dia buat codominant allele. Betul. Bagi 1 markah. Okay, bagi 1 markah. Alright, next. Dia tanya, suggest a suitable symbol. Okay, suggest a suitable symbol for the 2 allele. Soalan nak allele tapi dia bagi genotype. So salah lah. So allele sepatutnya macam mana? Allele sepatutnya macam mana? R je. R saja kan? Kalau red polled cattle, R saja. Kalau white shorthorn, W saja. Okay, soalan nak allele bukan soalan nak genotype. Okay, alright. So, next soalan tanya, draw a genetic diagram to show the offspring expected from the following matings. Okay, so apabila, okay, from the following mating. So, kalau red poll mating dengan roan coat cattle. So, kalau red poll, betul lah red poll dia punya genotype RR. Kalau roan coat, dia punya genotype adalah RW. So genotype ni betul, dapat 1 markah. Kenapa RW? Kenapa RW? Kenapa tak letak RR ataupun WW? Kenapa RW? Siapa boleh tahu? Dia mixture. Dia bukan mixture, dia codominant. Okay Azwar? Okay, dia mixture ataupun dia codominant. Okay, kalau lebih untuk term yang kita belajar sekarang ni adalah sebab dia codominant. Okay, bila codominant, dua-dua allele kena letak macam tu, RW. Kalau awak letak RR, itu akan jadi red poll. Kalau awak letak WW, akan jadi white shorthorn. Ataupun, ke white shorthorn, akan jadi white coat. Kalau awak letak RR, akan jadi red coat. So, sebab dia roan coat, RW. So turunkan gamet. Gamet betul. Gamet betul. Lepas tu kita tengok dia punya F1 genotype. Betul. F1 phenotype pun betul. Bagi 1 markah. Okay, so 3 markah.
Alright. So kalau students ni dia faham lah. Okay, contoh jawapan dia ni dia faham. Dia faham apa yang dia buat. Just kat soalan nombor 2 saja dia confuse sikit. Soalan nak L dia tulis genotype. Okay. Soalan yang kedua dia tanya, draw a genetic diagram to show the offspring expected from Ron code kahwin dengan Ron code. Ron kahwin dengan Ron. RW kahwin dengan RW. Genotype betul, turunkan gamet, dapatlah genotype R besar, R besar W, R besar W, W, W. 1 markah. Dia punya phenotype pun betul, red code, Ron, white. 1 markah. Okay, so 3 markah saja. Boleh? Ada soalan ke? Ya. Ya. I tulis itu incomplete dominant tapi below I tulis macam Snapdragons tapi you bagi saya betul. Snapdragons mana? You tulis macam CR. Ya. Kan? CR. Kalau you tulis macam contoh kalau red tu, you tulis sebagai CR. Ini pun diterima. Hah? Ini pun diterima, ya. Dia diterima juga. Ada buku dia terima. So kita bagi betul saja. Kalau ikut skema pun ada 2 possibilities genetic diagram. Sama ada you letak you punya CR. Okay, contoh kalau kita buat macam ni kan. Okay, dia punya genotype untuk red ni dia tulis sebagai CR pun tak apa. Okay, ada 2 possibilities untuk genetic diagram. Tapi lebih betulnya, okay, lebih sebetul-betul yang paling tepat adalah genetic diagram yang macam ni. Macam ni lah. Okay, sebab dalam silibus kita, kalau kodominan kita tulis macam ni. Okay, tapi ada buku yang tulis macam ni, Solomon kot. Tulis macam ni, kita bagi betul je. Alright? Sebab tu saya bagi betul, Kevin. Okay, thank you madam. Okay, alright. Ya. Kiranya salah dekat A tu je lah. Salah dekat mana? Saya buat macam typing juga. So kiranya dekat incomplete dan soalan A tu je lah yang ni. Kalau awak buat macam Kaipeng, so dia CW kan? Mana dia? Okay, awak salah kat sini je lah. 2A ni je lah awak salah. Yang lain tu awak betul. Oh, okay. Ada 2 possibilities. Lupa saya nak tengok, tunjuk. Okay, ada 2 possibilities. Alright? Okay, ada lagi soalan? Tak ada So kalau tak ada, kita pergi kepada seterusnya iaitu chapter 5. Okay, chapter 5 kita pergi mana chapter 5? Okay. So for chapter 5, okay, chapter 5 ni senang, dia sangat-sangat senang. Bagi saya chapter 5 lah mana kalkulator saya ada. Chapter 5 paling senang. Chapter 4 dengan chapter 5 ni awak akan guna kalkulator. Tapi chapter 5 ni lah yang kalau awak tak ada kalkulator memang tak boleh survive. Untuk buat ni, untuk kira, untuk buat soalan. Okay, sebab topik 5 ni memang kita banyak kena guna kalkulator. Alright. So, topic 5 population genetics. Okay, these are the subtopics. Ada 2 saja subtopics. And dalam JPU untuk sesi lepas, dia 5 markah saja. 5 markah je untuk topik 5 ni. And selalunya student akan dapat perfect 5 markah. Sebab dia memang senang nak score. Okay, senang nak score untuk soalan ni. Okay, so dua subtopik tu adalah 5.1, gene pool concept. Okay, gene pool concept. Yang kedua adalah Hardy-Weinberg law. Okay, Hardy-Weinberg law. Dekat Hardy-Weinberg law ni lah yang kita akan banyak kira. Okay, gene pool concept adalah kita belajar teori sahaja. Alright. So, gene pool concept explain population genetics, gene pool, allele frequencies and genetic equilibrium. Okay, explain. Okay, maksudnya kita kena tahu define. Okay. So, apa itu population genetics? It studies the change of frequencies of allele within a population. Okay, studies the change of frequencies of allele within a population. Okay, so the population, apa maksud population? Population is a group of individual
of the same species that live in a habitat may interbreed to produce fertile offspring. Okay, so kalau kita pergi dekat contoh dekat mana, dekat Afrika contoh, okay, population of lion. So population of lion. So lion tu adalah same species. Okay, mungkin ada different species, tapi kata lion satu species ni, they live in a habitat and they interbreed to produce fertile offspring. So dia akan interbreed untuk hasilkan fertile offspring. Kalau different species, dia tak akan hasilkan offspring. Dia tak boleh interbreed. Bila tak boleh interbreed, it cannot produce fertile offspring. Kalau dia boleh interbreed pun, dapat offspring dia may be sterile, maybe mandul, okay, sterile. So kalau population yang same species ni, that live in a habitat, okay, they will share same gene pool. Yes, they will share same gene pool. And gene pool refer to total aggregates of genes in a population at any one time. Contohnya kalau saya ada satu population, okay, gene pool tu, okay, pool tu kolam. Gene tu adalah gene lah. So gene pool tu macam kolam gene. Dalam satu population ada A besar, ada A kecil, A besar, A kecil, A kecil, kecil. So total gene dalam satu population tu kita panggil sebagai, we call that as gene pool. Okay, kita panggil sebagai gene pool. Alright. It consists of all alleles at all gene loci in all individuals of the population at a given time. So it can be A, it can be B, C kecil, B kecil, semua duduk dalam tu. Okay, that is gene pool. Alright. So for a diploid species, each locus is represented twice in the genome, homozygous, heterozygous. So for a diploid species macam kita, diploid species, each locus is represented twice in the genome. Okay, maksudnya dia boleh exist dalam homozygous and heterozygous. For example, a study was done on 10,000 rats, focusing on the fur color. Okay, focus on the fur color, determined by dominant allele and recessive alleles. So individual with homozygous dominant 6,000. So dalam satu population ada 10,000 ekor rat. Okay, kucing pula, tikus yang homozygous dominant adalah 6,000. Tikus yang heterozygous adalah 2,000. Tikus yang homozygous recessive is 2,000. Okay, is 2,000. So, if we want to calculate the total number of alleles for fur color, 2 times 6,000. Macam mana datang 2 ni? Okay, why ada 2? Because we have 2. Okay, we have 2 allele. A besar, A besar. Okay, sebab itulah dia 2. Sama juga macam ni. 2 times 2,000. Why 2,000? Because 2,000 refer to the heterozygous, and then we have 2 alleles, dominant. Okay, we have dominant and also we have recessive. Okay, and then 2 times by 2,000 also. Why 2,000? Due to 2,000 number of rats, and why we need to divide by why we need to times by 2? Because it's 2 allele of recessive, 2 recessive allele. So total, bila dia suruh you kira total number of allele adalah 20,000. Okay? Alright, you akan banyak jumpa soalan macam ni nanti. Tak adalah banyak, ada lagi soalan pattern yang lagi lebih banyak. Tapi ini adalah konsep yang you kena tahu. Okay, contohnya, ada lagi tak? Ada je lagi nanti tengok. Alright, okay. Apa dia? Each of the allele types has a relative frequency in the gene pool. Allele frequency ratio of any given allele population relative to all other alleles of the gene as same locus. Okay, tak penting sangat. Okay, using previous data, using the previous data, calculate the allele frequency for dominant allele. So now, soalan nak apa? Soalan nak dominant allele and recessive allele. Dia nak allele frequency for dominant and recessive allele in the gene pool. Okay, soalan nak tu dominant and recessive. Sekarang soalan tak nak number berapa ekor total.
berapa total allele dalam satu population. Soalan tak nak tu. Soalan nak apa dia? Soalan nak dominant recessive allele. So kita dah tahu tadi individu yang ada individu yang homozygous dominant adalah 6,000. Okay, not individu, rat, sorry. Rats yang heterozygous is 2,000, rat is homozygous recessive is 2,000. And then we already calculate the total alleles, and the total allele is 20,000. Okay, 20,000. And if you want to calculate the total dominant allele only, 2 times 6,000. Why 2? Because we have 2 dominant allele right here. Okay, 2 dominant allele kat sini. Sebab itulah kita tulis 2 kat sini. Sebab 2 darab dengan 6,000. Kenapa 6,000? Sebab 6,000 ekor rat tadi. Tambah dengan 2,000. Kenapa 2,000? Sebab dekat sini hanya 1 dominant allele saja. Kat sini kita tak darab dengan 2. Sebab apa? Kat sini hanya ada 1 dominant allele. So 1 darab 2,000, 2,000 dapatlah 14,000. So kalau dia tanya total allele 14,000. Total dominant allele 14,000 saja. Now soalan tanya total recessive allele. Total recessive allele sama juga. 2 darab dengan 2,000. 2,000 ni nilai mana? Nilai yang ini. Kenapa darab dengan 2? Sebab kita ada 2 ni. 2 homozygous recessive. Times by plus 2,000. Why 2,000? Because we only have 1 recessive allele in heterozygous, and that number is 2,000. So 1 times 2,000, 2,000, and then we get 6,000. Boleh ke dapat ke setakat ni? Siapa dapat angkat tangan? Boleh. Dah sepakat je. Okay, boleh basic je. Okay. Tadi total tau. Tadi total. Sekarang dia suruh kira frekuensi. Beza total adalah number. Okay, berapa total number of allele. Bila soalan nak frekuensi, awak kena kira yang macam ni lah. Contoh soalan dah bagi tadi, dia nak frekuensi of dominant allele. 14,000 times by 20,000. 14,000 is the value of total number of dominant allele. Over 20,000 is total number of allele. So 14,000 over 20,000 and you get 0.7. This is frequency for dominant allele. Okay, frequency for dominant allele, 0.7. Alright, okay. Frequency for recessive allele, 6,000. Mana datang 6,000 tu? 6,000 tu datang daripada total of recessive allele, this one. Okay, total of recessive allele. Okay, over total number of allele in one population. So you get the frequency of recessive allele is 0.3. Okay, 0.3. Alright. Okay. For a gene locus, where only 2 alleles occur in population, the allele frequency can be calculated using the equation. So kalau kita nak kira allele frequency, kita boleh guna formula ini. Equation yang ini. P plus Q always 1. P plus Q equals to 1. Apa maksud P? P is frequency of dominant allele. Okay, frequency of dominant allele. P is frequency of dominant allele. Q is frequency of recessive allele. So kalau yang tadi tu, bila kita dah dapat Q, okay, kata soalan kita dah dapat Q, actually kita dah boleh guna equation ni untuk dapatkan P. Okay, itu macam mana nak kira allele frequency. Okay, allele frequency, equation pertama, P plus Q equals to 1. P is frequency of dominant allele, Q is frequency of recessive allele. Okay, so naturally the composition of gene pool may change. So sebenarnya gene pool ni akan berubah lah.
Okay, gene pool will change over the time because when there is change in allele frequency, gene pool will also be changed and also change in genetic composition, and eventually it will lead to evolution. Okay, if no change in allele frequency, okay, we consider that the gene pool is in genetic equilibrium. Okay, kalau dia punya allele frequency tak berubah, maksudnya dalam satu population tu tak ada ia berlaku mutation, tak ada berlaku mutation, tak ada berlaku apa lagi, tak ada berlaku random mating. Maksudnya kalau tak berlaku benda-benda macam tu, allele frequency dia sama. Tapi kalau dalam dunia nyata, it is impossible. Okay, dalam real life, okay, in real life it is impossible to have genetic. It is impossible to have genetic equilibrium in one population because there is changes in allele frequency. It will change the gene pool and it will change the genetic composition and it will lead to evolution. Okay, so that is the gene pool concept. For 5.2, Hardy-Weinberg law. Okay, Hardy-Weinberg law explain 5 assumptions of Hardy-Weinberg law for genetic equilibrium, calculate allele and genotype frequency. Okay, state yang ni famous lah. First dia akan suruh you state apa dimasukkan dengan Hardy-Weinberg law, 1 markah. Lepas tu daripada 5 assumption mungkin dia suruh you bagi 2. Okay, 2 assumptions macam tu. Okay, tapi you kena ingatlah 5-5. Alright, and calculate allele and genotype frequency. This is my favorite part. Okay, yang dia akan suruh you kira. Bagilah soalan macam mana pun, mesti kira. Okay, supaya dapatkan markah. Alright, 5 markah sahaja. Untuk last session 5 markah sahaja. Alright, kita tengok apa itu Hardy-Weinberg law yang awak kena hafal. The frequency of allele and genotype in a population's gene pool remain constant over the generation. So this is that you need to hafal. Okay, frequency of allele and genotypes in population gene pool remain constant over the generation. So the one that we highlight, the one that we bold, this one, okay, the one that we bold is the keyword. Okay, is the keyword. Okay, kalau you tinggal salah satu, you tak dapat markah. Markah selalunya 1 atau 0. Katakanlah you tertinggal perkataan genotype, still tak ada markah. Okay, so nak ingat, selalu saya ingat macam yang penting je lah. Okay, the frequency of allele and genotype remain constant over the generation. Okay, frequency of allele and genotype remain constant over the generation, 1 markah. So Hardy-Weinberg ni, okay, Pakcik Hardy-Weinberg ni tak tahulah pakcik atau atuk ke. Pakcik Hardy-Weinberg ni dia cakap, okay, kalau population kalau dia nak reach genetic equilibrium, frequency of allele and genotype mestilah constant daripada over the generation. Okay, mestilah constant over the generation. Maksudnya frequency of allele and genotype mestilah sama, constant, sama je daripada dulu sampailah bila-bila. Itu kalau satu population dalam genetic equilibrium. Okay, Hardy-Weinberg cakap, Pakcik Hardy-Weinberg ni cakap. Tapi dalam real life memang impossible to achieve that. Okay, so dia just propose this idea, this law. Okay, Hardy-Weinberg law. Hardy-Weinberg law dia cakap, if population in genetic equilibrium, the frequency of allele and genotype remain constant over the generation. So macam mana nak reach constant tu? Macam mana kita boleh cakap yang macam mana kita boleh assume yang population tu dalam genetic equilibrium? So kita ada 5 assumptions. Okay, kita ada 5 assumptions. Okay, first adalah large population size. Okay, large population size. Second is random mating. Third is no mutation. Fourth is no migration. The fifth is no natural selection. So 5, dia selalu tanyalah 5 assumption ni. So mungkin you ingat 2 atau 3. So the 5 assumption, large population size, random mating, no mutation, no migration, no natural selection. So kalau dalam satu population, satu population, individual dalam population tu mestilah menepati 5 assumption ni. Mesti menepati 5 assumption ni supaya population tu
supaya allele and genotype frekuensi dia remain constant. Sebab tu saya cakap kalau in real life memang memang impossible untuk dapat benda ni. Sebab dia akan berlaku natural selection. Okay, dia akan berlaku migration, dia akan berlaku mutation. So impossible. Okay, so first assumptions is large population size. Kenapa large population size? Because kalau small size population, there is genetic drift. Okay, genetic drift ni adalah hanyutan jin. Awak akan belajar SEM 2 nanti. Okay, kalau kita ada small population, okay, genetic drift akan senang ubah allele frekuensi. So population tu mestilah besar. Okay, population tu mestilah besar. Random mating. Okay, maksudnya spesies dalam population tu dia tak pilih dia nak mating dengan siapa. Itu macam handsome sikit nak mating yang tu lah. Okay, dia tak boleh pilih. Okay, dia kena berlaku random mating. No mutation. Okay, first no mutation. Kalau sebab apa? Kalau ada mutation, dia akan ubah allele frekuensi. Okay, so tak ada mutation. Next, no migration. Kalau ada migration, it will cause gene flow. So, bila gene flow berlaku, it will change the gene pool. Yang kelima adalah no natural selection. So, all individual must be equally fertile. So, maksudnya bila equally fertile maksudnya individu dalam population tu mestilah semuanya fertile, mestinya semua subur. So bila semua subur, fertile, dia boleh pass dia punya gene ataupun allele kepada generation seterusnya. Okay? Alright, so itulah large population size. Kita ingat ni lah 3N, LR 3N. Okay, LR 3N, 3 no. Okay, LR 3 no, large population size, random mating. Okay, no 3 no, no apa, no mutation, no migration, no natural selection. Ingat, no je lah. No migration, no mutation, no natural selection. Large population size, random mating. Okay, itu adalah assumptions on Hardy-Weinberg law. Okay, law lambatnya keluar. Okay, alright. So Hardy-Weinberg equation. Hardy-Weinberg equation, okay, kita nak adalah equation yang kita akan kira untuk yang kita akan guna untuk kira allele and genotype frekuensi. Okay, Hardy-Weinberg equation. Kita ada dua equation. Yang pertama yang ni lah, kita dah jumpa tadi. P plus Q equals to 1. P adalah frequency of dominant allele. Q is frequency of recessive allele. Okay. Itu kalau kita nak cari allele. Okay, kita nak cari allele. Kita guna P plus Q equals to 1. If we want to find the genotype, okay, if we want to find the homozygous dominant individual, kita akan guna equation ni. So, equation yang kedua adalah P squared plus 2PQ plus Q squared equals to 1. P squared tu adalah frequency of genotype for homozygous dominant individual. Okay, P squared adalah frequency of genotype for homozygous dominant individual. So, katakanlah homozygous, ini P squared ni adalah contoh untuk nilai A besar. Okay. 2PQ adalah frequency of genotype for heterozygous individual. A besar, A kecil. Q squared, frequency of genotype for homozygous recessive individual. A kecil, A kecil. Okay, equals to 1. So, semua value ni, tambah semua, dapatlah 1. Okay. So, macam mana kita boleh dapat yang tu? Okay, ini adalah dia punya, inilah dia punya proof A represents the dominant allele, A kecil adalah represent the recessive allele. So, bila dia crosskan together, dapatlah P squared 2 plus Q plus 2PQ plus Q squared equals to 1. Okay, so important notes. Okay, important note ni penting lah sebab kita akan bila kita kira kita akan dapat banyak nombor, banyak decimal places. So if number of samples are 10,000 and above, your answer should be in 4 decimal places. Kalau 1,000, 3 decimal places. Kalau 100, 2 decimal places. Okay, decimal places must be consistent. Okay, kalau ada contoh tikus tadi,
population dia 10,000 kan, 10,000 dan ke atas. So kita kena cari, kena ambil jawapan awak tu kena jadi 4 decimal places. Okay, kalau 1,000, 3 decimal places, kalau 100, 2 decimal places. Okay, so question 1, kita tengok dulu sampel kita tak adalah bagi soalan terus. Tengok dulu question 1. Soalan cakap, resistance toward a type of pesticide for a population rat is controlled by dominant allele. Okay, resistance toward a type of pesticide for a population of rats is controlled by dominant allele R besar. 64% show the resistance. Okay. Sekarang 64%. So sekarang dia nak yang ni. Bukan dia dah bagi hint yang ni. Every time, kalau untuk topik 5 ni, kalau soalan dia, always cari Q squared dulu. Cari Q squared. Apa-apa pun cari nilai Q squared. Q squared adalah nilai untuk homozygous recessive. Contoh, R kecil. Cari soalan apa-apa pun cari dulu Q squared. Sebab dari Q squared awak akan dapat Q. Dari Q awak akan dapat P. Dari P awak akan dapat 2PQ. Dari P awak akan dapat P squared. Okay? So apa-apa pun cari Q squared. Itu adalah law dia. Always find Q squared. Okay. So sekarang soalan bagi tahu 64% of the rats population show the resistance. So 64% ni adalah dominant. 64% ni adalah R besar, R kecil. So R kecil berapa peratus? R kecil berapa peratus? 100 tolak 64 berapa peratus? 36. 36 kan? Suka tak percaya saja nak confirmkan. Okay, 36. So R besar adalah 36%. Sekarang kita tengok soalan. Soalan nak apa? Soalan nak calculate the frequency for R allele. Soalan nak huruf apa? Soalan A ni. Soalan nak huruf apa? P ke, Q ke, P squared ke, 2PQ ke, Q squared? Soalan nak huruf mana? P. Kenapa P? Sebab R allele tu dominant. R allele tu dominant. Iman, apa jawapan awak? P. Kenapa? Sebab dia dominan. Okay, betul. Thank you Alia ke? Okay. Thank you. Betul jawapan dia. Dia nak R allele. Dah kita tahu dah sini allele. And R besar. So dia nak dominant. So kita nak cari nilai P. Okay, kita nak cari nilai P. Then soalan kedua dia nak number of rat. So dia nak number of rat. Berapa ekor yang homozygous dominant, heterozygous and homozygous recessive dalam 200 rat. Dalam 200 kucing lagi, 200 tikus. Okay, dalam 200 tikus ni berapa ekor? Dalam 200 tikus ni berapa yang homozygous dominant, berapa yang heterozygous, berapa yang homozygous recessive. Okay, so first macam saya cakap, always find Q squared. Macam mana kita nak cari? Okay, kita guna assume that calculate ini cara pertama lah. Calculate the frequency for R allele, okay, dominant allele. Okay, assume that population is in genetic equilibrium. So kita akan guna formula. Frequency, tulis macam ni ini cara tulis yang betul. Bukan awak terus tulis Q squared. Tak. Dalam exam kena tulis jawab panjang-panjang ni. Ayat panjang-panjang ni. Frequency of homozygous recessive genotype RR Q squared sama dengan 0.36. Macam mana saya dapat 0.36 tadi? Kenapa dapat 0.36? 100 tolak 64. Okey, sebab 100 tolak 64 dapat 36 kan? 36. So 36%. Dapatlah Q squared tu 0.36. So nak dapatkan Q, kita akan square root kan? Square root kan 0.36, dapatlah Q. Dapat Q. Tak jawab lagi soalan pertama. Soalan nak nilai P. So, cari frequency of dominant allele. Frequency of dominant allele P 1 minus Q. Okay, 1 minus 0.6. Betul. 0.4. 1 markah. Okay,
0 point. Tengoklah soalan kalau macam ni dia beritahu tak markah berapa, tak beritahu. So saya assume final mark adalah 1 markah. Tapi cara yang betul awak tulis yang skema, tulis perfect macam ni. Sebab kita tak tahu skema dan skema jawapan kat mana dapat markah. Mungkin dekat sini dapat markah. Mungkin dekat sini dapat markah ataupun mungkin dekat sini satu dapat markah. Kita tak tahu, so jangan skip step walaupun saya tahu awak pandai maths. Okay, jangan skip step. Always tunjuk steps one by one. Okay, alright. So tahu kan dapat 0.4 macam mana? Boleh ke? Boleh angkat tangan? Kaipeng boleh ke? Okay, Faleh boleh ke? Madam, tu Ya. maknanya tadi yang dekat Q equals to dash 0.36 tu, itu macam mana Mana? Q yang ni 0.36. Oh, yang tu square root Itu square root Yang ni square root. Yes, ini square root. Okay. Okay? Terima kasih Alright. madam. Saya dapat. Terima kasih. Okay, thank you. Alright, so itu baru dapat soalan 1. Soalan kedua dia tanya, okay, ini adalah soalan bukan soalan high level tapi soalan memang soalan akan bertanya macam ni. First dia akan tanya basic. Lepas tu dia akan tanya makin lama makin okay, apakah dia nak ni macam tu. Alright. So soalan kedua dia tanya calculate the number of rag. Dia nak berapa ekor yang genotype dia homozygous dominant, heterozygous dengan homozygous recessive. Dia nak berapa ekor. So first kita cari, kita dah dapat nilai tadi kan. Untuk soalan pertama kita dah dapat nilai Q, kita dapat nilai P. So kita cari je lah. Frequency of homozygous dominant genotype R besar adalah P squared. Kita nilai P tadi adalah 0.4. So square kan dapatlah 0.16. Sorry. Tapi ini baru frekuensi. Soalan nak berapa ekor rag. So times by 200. Mana datang 200 ni? Soalan dah bagi tahu 200. Okay. Soalan dah bagi tahu 200. So P squared times 200 rads dapatlah 0.16 times by 200 rads dapatlah 32 rads. So untuk R besar yang homozygous dominant 32 ekor rads. Okay. Frekuensi for heterozygous 2PQ. 2 darab 0.4, 2 darab 0.6. Okay, mana datang 0.6? Oh, yang tadi. Sini dapat. Itu adalah nilai Q. So, 2PQ. Ini adalah untuk heterozygous. Okay, 2 darab 0.4, 0.6. Substitute pun kena betul. Kalau formula cakap 2PQ, awak kena masukkan nilai P dulu kat sini. Nilai P kita adalah 0.4. Jangan awak masukkan nilai Q dulu. Salah. Okay, ada satu tahun tu, ada student yang buat macam tu, dia tak bagi betul. Walaupun jawapan dia kat sini betul. Sebab cara dia substitute tu salah. Okay, so dapatlah 2PQ 0.48, tapi itu baru frekuensi. Nak cari berapa ekor times by dengan total population 96. So yang heterozygous adalah 96 ekor. Nak cari Q squared 0.36 darab dengan 200 72 ekor. So 72 adalah homozygous recessive. So kita dah jawab dah soalan. Boleh ke? Faham ke? Siapa kat sini tak faham? Angkat tangan. Faham ke? Alright, so saya assume semua faham lah. Lepas ni ada kelas apa ya? Kelas apa lepas ni? Lepas ni tak ada kelas. Lepas ni 1 jam tak ada kejap. Lepas tu mat. Okay, 1 jam tak ada kejap. Okay, sikit je. Ada 4 soalan. Tolong buat kejap. Masukkan kod ni. 69678. Sekejap saya share. Saya share link. Rasanya pernah share tu link kot. Mana dia nak cari je. Ada 4 soalan je. Sekejap
Sekejap, mana je? Class point. Class point. Okay, pergi pada link yang saya bagi kat group. Lepas tu masukkan, masukkan class code. Ada 4 soalan saja. Dan kita habiskan. Madam, itu class code tak nampak Oh, ni. sorry. 69678. Bukan, I key in, tapi stay at there is no migration, there is no natural selection into page. Really? I saw that. But can you see the question? No, there's no question, but it's your slides. Stay at the assumption. Rasa lagi kot. Apa jadi macam tu? Wait Madam tak tekan lagi kot. Multiple choice. Sekejap. Rasanya. Tapi kenapa dia stuck kat sini? Patutnya dia stuck dekat soalan tadi. Wait Okay, sekejap saya tekan multiple choice. Keluar tak soalan? Keluar ke soalan? Belum. Kenapa hari tu dah? Tak ada. Tak apalah guys, nanti saya figure out macam mana. Alright, I think we stop here. Boleh tak? Boleh ke? Pergilah Okay, saya rasa sampai sini saja kelas kita. Sempat kot pergi makan dulu selama sejam. Tak ada adalah makan selama sejam, tapi makanlah dulu before you have another 2 hours of class. Alright, and then minggu depan cuti hari Khamis. So actually you can siapa yang dapat biomix, you bolehlah buat soalan population genetik sikit-sikit. Okay, I think that's all for today. Mungkin saya akan weekend ni ke saya akan suruh awak buat. Siapa yang tak dapat lagi biomix? Ada tak? Siapa yang tak dapat lagi biomix? Ada tak? Angkat tangan. Tak dapat lagi biomix? Madam, saya dekat kampung madam. Mungkin dia hantar kat rumah saya. Oh, okay. Tak apa. Kalau macam tu memandangkan semua dah dapat biomix, saya akan suruh awak buat beberapa soalan, mungkin 2-3 soalan dalam biomix. Untuk Fali saya akan bagi secara soft copy lah nanti. Okay, lepas tu kita akan bincang. Okay, I think that's all for today. Thank you. Have a nice weekend guys. Bye bye. Take care. Assalamualaikum.